Salam sejahtera kepada Dr. Musdi. Saya Ronaldo Robinlah yang bernomor BTIK 67584. Hari ini saya akan membentangkan final project saya, yaitu sebuah perabot yang bertajuk Meja Belajar Kanak-Kanak. Berdasarkan kajian penyelidikan yang telah dijalankan tentang meja belajar kanak-kanak ialah apa yang tidak boleh dikecualikan dari reka bentuk perabot seperti meja belajar kanak-kanak ialah meja dan kerusi lebih kepada berbentuk ergonomik. Perabot itu adalah tempat di mana seorang kanak-kanak boleh menghabiskan masa kreatifnya dan terlibat dalam hobi kegemarannya. Di meja atas dengan permukaan yang cukup besar, dia dapat meletakkan pelbagai alat tulis seperti set warna, pensil berwarna, maupun kotak cat. Meja belajar anak-anak juga dapat mewujudkan keadaan yang selesa semasa membuat sesuatu kerja. Anak-anak prasekolah akan dapat mengamalkan baris pertama di atasnya, dan anak-anak sekolah juga dapat menggunakan permukaannya itu dengan membaca dan menulis serta menguasai berbagai ilmu. Ia harus ditekankan bahwa jadwal untuk anak-anak adalah perabot yang merupakan elemen hiasan yang sangat baik di dalam bilik. Reka bentuk berwarna-warni pula akan dapat menjadi hiasan ruang hidup yang sangat baik dan akan menunjukkan kepada bayi betapa mudahnya untuk menggabungkan kelas dengan keseronokan. Berdasarkan konsep reka bentuk yang ada, meja belajar kanak-kanak ini adalah memiliki ciri-ciri ergonomik. Selain itu, reka bentuk meja belajar ini juga berkonsepkan bunga melur, di mana bagian atas meja direka dengan bentuk-bentuk seperti bunga, dan setiap bentuk tersebut menggunakan warna yang berbeza. Warna yang digunakan pakai dalam penghasilan meja belajar ini adalah warna yang sesuai pada kanak-kanak yang dapat menarik perhatian ketika belajar. Size yang tidak terlalu besar dan tidak berat dan mudah diangkat kemana-mana sahaja. Meja belajar ini juga sesuai digunakan di ruang kelas maupun di ruang bilik. Akhir sekali, meja ini direka dengan adanya ruang kecil seperti laci di setiap bahagian tengah tepi meja dan kotak kecil di bahagian atas meja yang terletak pada tengah-tengah permukaan meja. Ini merupakan lakaran idea yang telah dihasilkan oleh saya sendiri selama menjalankan proyek ini. Dalam gambar ini terdapat beberapa lakaran idea yang berbeza yang telah dihasilkan. Dalam banyak-banyak lakaran idea yang telah ditunjukkan sebentar tadi, namun hanya satu lakaran idea sahaja yang dipilih untuk diperkembangkan dan diubah sesuai mana-mana bahagian yang tertentu. Setelah ide pilihan dipilih dan harus diperkembangkan, dalam bahagian ini pula merupakan perkembangan ide yang telah dihasilkan. Dalam gambar ini terdapat beberapa reka bentuk yang berbeza. Berdasarkan beberapa perkembangan ide yang telah dilakukan, namun ini merupakan reka bentuk akhir yang telah dipilih. Dalam poster pertama yang telah dihasilkan ini adalah terdapat beberapa bahagian, yaitu yang pertama adalah reka bentuk konsep. Bagi reka bentuk konsep adalah meja belajar yang telah dihasilkan ini adalah memiliki ciri-ciri yang ergonomik. Seterusnya, reka bentuk meja belajar kanak-kanak ini adalah berkonsepkan bunga melur, dan warna yang digunakan pakai merupakan warna yang sesuai pada kanak-kanak untuk menarik perhatian mereka sedang belajar. Seterusnya, size yang tidak terlalu besar, tidak terlalu berat, dan mudah diangkat ke mana-mana sahaja. Meja belajar yang dihasilkan ini juga sesuai digunakan di ruang kelas maupun di ruang bilik. Untuk bahagian 3 dimensi yang telah ditunjukkan dalam poster tersebut, di mana ia memiliki pandangan atas, tepi, dan bawah. Seterusnya, untuk Product Design Specification yaitu PDS bagi meja belajar kanak-kanak ini adalah yang pertama, pengguna kanak-kanak yang berumur hingga 6 tahun, keselamatan bahagian bucu tidak terlalu tajam, warna lebih kepada warna-warna berbagai jenis kayu dan warna biru, size 52.5 cm tinggi, 80 cm panjang, dan 80 cm lebar. Untuk ergonomik pula, reka bentuk papan atas.
Dalam poster 2 yang telah dihasilkan ini adalah terdapat beberapa bahagian, yaitu exploded view dan technical drawing. Dalam exploded view ini, yang pertama adalah papan atas yang berbentuk bunga merul. Kedua adalah bentuk lengkung yang berfungsi sebagai pemisah antara papan atas untuk menimbulkan bentuk bunga merul. Ketiga adalah papan bawah yang berfungsi sebagai penahan kaki meja. Khususnya yang keempat adalah kaki meja itu sendiri. Untuk technical drawing pula, terdapat 3 bahagian sudut pandangan, yaitu pandangan atas, pandangan tepi, dan pandangan depan. Dalam technical drawing ini pula disertakan dengan sukatan-sukatan pada setiap bahagian meja. Dalam poster ketiga yang telah dihasilkan pula adalah terdapat 2 bahagian, yaitu realistic rendering dan real setting and environment. Bagi realistic rendering pula, gambar pertama adalah meja yang bersama buku dan alat tulis. Gambar kedua, meja yang tanpa buku. Seterusnya, bagi real setting and environment, gambar pertama menunjukkan suasana di dalam kelas dan gambar kedua menunjukkan meja tersebut yang berada di ruang bilik belajar. Dalam poster 4 yang merupakan poster terakhir ini adalah terdapat 2 bahagian, yaitu kajian ergonomik dan sistem penembungan. Bagi kajian ergonomik, yang pertama adalah posisi aras badan sesuai pada meja, posisi tangan yang sesuai pada ketinggian meja, dan posisi aras lutut tidak tersentuh pada bawah meja. Untuk gambar kedua bagi kajian ergonomik ini adalah buku belajar dan alat tulis yang sesuai diletakkan di atas meja. Kedua, ketinggian meja tidak melebihi paras dada. Ketiga, kaki pengguna dapat dimasukkan dan dikeluarkan antara kedua belah kaki meja. Untuk sistem penyambungan yang digunakan pakai dalam penghasilan meja ini adalah yang pertama, mid-thread butt joint yang digunakan pakai pada gabungan kaki meja, dan half lean lap joint digunakan pakai untuk menggabungkan papan meja dan kaki meja. Warna yang digunakan pakai dalam penghasilan meja ini adalah warna yang berbagai jenis kayu dan biru terang pada bentuk lengkung di tengah-tengah meja. Untuk bahan-bahan yang digunakan pakai dalam penghasilan meja ini adalah kayu pine dan gam kayu. Untuk bahagian akhir dalam slide presentation ini adalah bahagian 3 dimensi. Dalam bahagian ini saya akan membentangkan atau menjelaskan setiap bahagian yang ada pada bahagian meja. Yang pertama, bahagian laci meja yang terdapat pada setiap bahagian tepi meja merupakan dan berfungsi sebagai untuk menyimpan barang sendiri seperti pensel, pemadam pemaris, dan buku nota. Manakala untuk ruangan di tengah permukaan meja ini adalah untuk simpan barang bersama yang dapat digunakan pakai oleh bersama kawan maupun digunakan pakai oleh sendiri. Seterusnya, jika dilihat pada permukaan atas meja, terdapat 4 warna yang berbeza yang telah dihasilkan. Hal ini karena untuk menimbulkan cerita bentuk yang organik karena ia berkonsepkan bunga melur. Untuk bagian kaki meja pula, ia sengaja dihasilkan sedemikian karena ia merupakan sebuah reka bentuk modern ini karena agar meja tersebut tidak ketinggalan zaman, karena ia haruslah disesuaikan dengan reka bentuk yang organik.